Assalamualaikum. You follow Nenek. Kita masuk dapur lagi. Hari ni Nenek nak masak nasi goreng cili padi ya. You ikut Nenek masuk dapur. Bahan yang diperlukan, bawang besar dan cili padi. Anak-anak kalau suka pedas, bolehlah letak cili tu lebih-lebih ya. Nenek cuma 9 biji saja. Gunting-guntinglah cili padi tu. Jika nak tumbuk pun boleh, tapi tumbuk kasar-kasar ya. Cili padi yang sudah digunting-gunting. Jika nak suka pedas, pakailah lebih ya. Dan bawang besar tu dihiris-hiris dan kemudian tu dicincang-cincang ya. Cincang kasar-kasar. Nenek suka letak sayur kangkung. Kalau anak-anak nak letak sayur lain pun boleh. Dan juga Nenek gunakan sosej. Dipotong bulat-bulat dan juga jari-jari ketam. Dipotong kecil-kecil. Menggunakan api yang kecil dia anak-anak. Jangan besar sangat sebab ini dapur ni apinya kuat lah. Jadi Nik Mami gunakan api yang kecil. Dan panaskanlah minyak dan bolehlah tumis bawang putih. Masukkanlah bawang putih sambil dikacau-kacau sehingga ia garing ya anak-anak dan wangi. Setelah bawang putih wangi dan menguning, bolehlah masukkan bawang besar yang sudah dikisar ya. Dan tumis, kacau-kacau sehingga ia garing dan wangi juga. Sudah boleh masukkan bawang cincang tadi ya anak-anak dan dikacau-kacau sehingga rata. Kalau boleh janganlah terlalu layu ya. Setakat bolak-balik lebih kurang sudah. Sudah boleh masukkan cili padi hiris tadi ya dan dikacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan jari-jari ketam dan juga sausage tadi ya anak-anak dan dikacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan sos tiram ya. Dan juga masukkanlah kicap cair. Dan dikacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan nasi. Kalau boleh, gunakanlah nasi semalam ya anak-anak. Jika digoreng, ia akan berderai. Dan dikacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan sayur kangkung. Nik Mami kalau mau goreng nasi, suka letak sayur kangkung. Dan di tengah tu, kosongkan ya anak-anak. Dan bolehlah pecahkan telur, dimasukkan telur. Setelah telur tu agak-agak 3 suku masak, bolehlah digaul ke semua nasi tu, okay? Dan digaul-gaul sehingga rata. Sudah boleh test rasa ya anak-anak. Kalau kurang garam boleh tambah. Kalau kurang sos tiram boleh tambah, okay? Dan dikacau-kacau sehingga rata. Sungguh mudah membuatnya anak-anak. Tak sampai berapa minit sudah siap. Jika suka pedas, tambahlah cili padi tu 20 ke 30 biji ya anak-anak. Rumah Nik Mami 9 biji cukup. Kita tak tahan pedas sangat. Terima kasih sudi temankan Nenek memasak di dapur. Salam sayang. Jumpa lagi.